Ramai orang bila sebut perkataan Allah, kurang tepat, kurang sedap sebutan dia. Jadi jom sama-sama kita belajar macam mana kita nak mempertingkatkan kualiti bacaan kalimah Allah. Yang biasa kita dengar Allah. Allah. Allah, betul? Contohnya bila kita takbiratul ihram waktu solat, Allahu akbar. Betul? Tapi rupanya kita pertingkatkan kualiti bacaan kita. Allah. Lagi sekali. Allah. Allahu akbar. Allah. Bukan o, dia bukan o ya, dia a. Allah. Allah. Allahu akbar. Sama-sama kita pertingkatkan kualiti bacaan kita. Anda belajar suatu hari ini, nak lagi ilmu Al-Quran, follow saya dan komen, please give me more.